alone. Ah, lepaslah. Nak kurus RM20 lebih. Ah, oi. Lepas RM1. So Serman, kalau kau tak tua pada Serman tu, kau bukan orang Serman lah. Serman cerita Ipoh Mali, Ipoh Mali tatak sombong, Ipoh Mali tatak sombong. Yong Kim, ayo. 5885. Ha, tiru kereta aku ke? Sibuk training bola. Training bola. Oh, Lord. Tak ingat lah. Training bola, training. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Saya sibuk training bola, ten time nak ambil gambar. Hiyo Leandro, plus Leandro. Feel hello. Mm-hmm.
Leandro. De Juni. Pulang. Alah. Aku balik pun bukan kau ada. Nak menjodoh set maju. Set maju. Somban. Kita pakai baju bismillah nak balik kampung. Kau tengok Dan. Gila. Oh ni macam meh. Oh KFC lagi. Ada lagi bang. Ada ya. Kau jangan. Jangan cek-cekit. Tak mati. Main sebelah kam tu. Ya, main sebelah kam lah. Assalamualaikum Din. Kalau kau ada lapang-lapang sikit, kau share gambar-gambar kau dengan budak-budak KGV ambil gambar dengan player pang dekat hotel Tasik tu Din. Sebab aku ada cerita kisah tu dekat Mubin tadi. Takutlah dia lu ingat-ingat balik ke, boleh recall balik ke. Okey. Wassalam. Kau
sumban-sumban. Tanam lah rumput Zosia ni. Aduh, wow lah syok. Main bola. Wah, ada mural lagi ha. Dulu ada stesen, ada bus stop situ. Yeah.
tu. Pergilah ambil gambar kedai bateri kot lek je. Kedai bateri. Galang jalan kecubung. Oh, yeah.
jalan ni. Ah, barulah. Tepat, tepat. Baik, guys. John Supreme pun ada tempat lepak. Boleh lepak. Makan-makan si John, minum bahan cik ju. Lomang Rabena tadi. Dia stadium Tengku Abdul Rahman Paroi. Sudah sampai. Alah begini bang. Huh. Panik kan. Sampai. Oh, lagi apa tadi pun dah 1 jam kan. Eh?